Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua. Korang mesti familiar tentang sarang burung bukan? Tetapi, tahukah anda tentang kebaikan sarang burung kepada tubuh badan kita dari segi luaran maupun dalaman? Bercakap pasal sarang burung, jangan salah faham pula ya. Tetapi, saya nak cerita tentang sarang burung Walet yang memang terkenal dengan pelbagai khasiat. Seperti yang diketahui ramai, sarang burung Walet ini terhasil daripada rembesan air liur ataupun saliva burung Walet itu sendiri. Saliva ini didapati berkhasiat dan diminum sejak daripada zaman dahulu lagi. Contohnya daripada zaman maharaja-maharaja Cina purbakala lagi. Kajian yang lepas menunjukkan bahawa sarang burung Walet ini mengandungi nutrien-nutrien seperti protein, karbohidrat, lemak dan juga abu. Tetapi korang jangan salah faham pula ya. Abu tu bukan abu yang berterbangan kat luar, tetapi abu ini adalah mineral seperti magnesium, potasium, kalsium dan juga lain-lain. Selain itu, nutrien yang terdapat di dalam minuman sarang burung Walet ini boleh dibaca di label packaging minuman tersebut. Jadi, kalau nak tahu berapa banyak protein, karbohidrat dan lain-lain boleh dibaca di label, okey? Kandungan protein dalam sarang burung Walet membuatkan ianya merupakan salah satu sumber protein yang sangat baik untuk tubuh badan kita. Daripada kajian dimakmal juga, minuman sarang burung Walet ini mengandungi asid amino serta kolagen seperti hidroksiprolin dan prolin. Lysine dan leucine pula merupakan asid amino penting yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Essential amino acid ataupun amino acid penting ini perlu diambil daripada sumber makanan yang mengandungi protein bagi memenuhi keperluan seharian tubuh badan anda. Untuk pengetahuan korang, bukan wanita sahaja yang sesuai untuk amalkan minuman sarang burung Walet ni, tetapi kaum lelaki pun boleh amalkannya. Ianya kerana minuman sarang burung Walet ini terbukti secara saintifik mengandungi komponen-komponen bioaktif yang dapat meningkatkan sistem imun badan dan juga melancarkan sistem pencernaan. Kajian-kajian terdahulu juga menunjukkan minuman sarang burung Walet yang tinggi dengan kandungan protein dapat mempertingkatkan kesihatan dan juga memperbaiki kesihatan kulit serta merangsang epidermis kulit. Jadi, minuman sarang burung Walet ini berpotensi menjadi salah satu sumber makanan berfungsi yang baik untuk tubuh badan kita semua. Dan jangan lupa baca label minuman sarang burung Walet anda dan ketahui sama ada pembuatannya di kilang-kilang bertaraf GMP dan sebagainya. So, kepada anda semua, jadilah pengguna yang bijak. This video is proudly presented to you by Aafya Walet.